ni tempat kita orang nanti nak kena cari tuan air. Jadi dekat WhatsApp tanya, ustaz, nanti kalau ada orang non muslim kata kalau air tak ada, boleh tak dia nak tumpang mandi dekat masjid? Kan member tu seorang jawab, boleh mandi dengan syarat masuk Islam dulu. Pula mak ganas. Kalau tak masuk Islam, kita boleh bayar jizyah. Sabar jila. So biarlah dia mandi, biarlah kan? Tapi mandi dalam bilik air lah, jangan mandi kat kolam wuduk tu pula. Kau tahulah dia mandi pakai underwear selama tak pening kepala kita sekarang. Ya, kolam wuduk, air wuduk untuk wuduk, jangan guna untuk mandi dan sebagainya. Bilik air dia alantak lah kau mandi, tapi jangan bazir lah. Nak kabarnya boleh, sebab Nabi kata annasu syuraka'u fi thalasin, manusia ini berkongsi pada tiga perkara, al-ma'u wal-kala'u wan-nar, air, al-kala' tumbuh-tumbuhan, wan-nar dan juga api. Tiga benda ni manusia berkongsi. Islam kafir semua berhak belaka.